Hai semua. Okey, hari ni Kencana nak masak ketam. Okey. Kencana nak masak ketam. Okey. Untuk resipi ni, dia berlainan sedikit. Okey. Berlainan sedikit. First thing, Kencana nak tunjuk dengan you all. Kita ada satu sudu besar lada hitam. Okey. Satu sudu besar lada hitam, satu sudu besar ketumbar, satu sudu besar jintan manis. Okey, jintan manis. And then Kencana ada 4 sekawan. Dia dah tercampur lah dekat sini. Ya, yeah? Bunga lawang, bunga cengkeh, apa tu, kayu manis, semua ada 4 sekawan lah ya. Yeah? 4 sekawan. Okey. So, yang ini kita nak sangai dulu. Ataupun kita goreng dulu. Okey, resepi ni terlebih dahulu Kencana bagi tahu you all, resepi ni untuk orang yang suka makan pedas. Sorry lah ya, Kencana ni memang suka makan pedas. Okey, dia ala-ala pekat sikit, dia bukan cair, dia pekat sikit. Okey, first thing kita nak goreng ni dulu. Sambil tu Kencana masukkan 2 tangkai daun kari, ya, daun kari 2 tangkai. Okey, jangan letak lebih daripada tu sebab nanti kuah kamu akan jadi pahit. Okey, so daun kari letak 2 tangkai cukup. Okey, in the recipe vandu kara sarama irukum ga, ana romba tasty ah irukum. யாருக்கு வந்து உரப்பு ரொம்ப பிடிக்குமோ இது வந்து ஒரு டிஃப்ரெண்டான ஒரு டேஸ்டா இருக்கும். ஆனா கண்டிப்பா பிடிக்கும், ஏன்னா செம்ம உரப்பா இருக்கும். டே மேமாம் பெடா sebab kita dah masuk lada hitam semua ya. Okey, sekarang ni Kencana ada cili kering, dalam 5 cili kering Kencana potong kecil macam ni. Okey, cili kering harsar markum, memang pedas. Kalau tak nak pedas sangat, kurangkanlah macam satu sudu teh lada hitam, satu sudu teh jintan manis, satu sudu teh ketumbar. Lepas tu 4 sekawan mesti ada. Lepas tu cili kering, kurangkan. Kencana letak dalam 5, kamu kurang ke 3. Daun kari letak 1 kalau tak nak pedas sangat ya. Sebenarnya masakan ni kita boleh buat style kita sendiri. Okey? Tak semestinya kamu kena follow 100%. Just apa yang nak rasa nak kurangkan, kita kurangkan. Apa yang rasa nak lebihkan, kita lebihkan. Okay? So, dah cukup dah. Ni kita kena blend dulu dalam blender yang kering. Eh? Kita kisar dia. Sebab kita nak dia macam serbuk. Lepas tu, kita akan blend lagi sekali dengan bahan-bahan halia, bawang putih semua. Okay. So sekarang Kencana nak blend dulu ya. Ini dia. Okay, nampak tak? Bahan-bahan yang Kencana dah goreng tadi. So Kencana dah blend dengan blender yang kering. Okay. Lepas tu sekarang kita nak buat untuk kita nak kisar bahan-bahan yang besar. Sebelum tu kita nak goreng kelapa dulu ya. Okey, sekarang sini Kencana ada kelapa. Boleh katakan dalam 3 genggaman ataupun 4 genggaman ya. Resepi ni actually from my mother-in-law, tapi Kencana olahkan dia sedikit. When my mother-in-law buat, dia tak pedas. So Kencana buat pedas dan Kencana olahkan dengan masukkan bahan-bahan ni. Kalau my mother-in-law, dia tak letak bahan ni, dia dah ada bahan yang dikisar sendiri. So ini cara Kencana. Okey. Tak payah tunggu sampai dia nak jadi brown colour ya. Tak perlu. Okey, kita goreng dia sekejap. Okey, setakat ni cukup sebab Kencana tak nak dia tukar brown colour sangat. Sebab kita nak kemanisan daripada kelapa tu. So sekarang Kencana tunjuk dengan you all bahan-bahan yang Kencana nak blend. Okey. Where's my knife, darling? Okey. Bahan-bahan yang Kencana nak blend, Kencana ada 7 biji bawang putih. Okey, bawang putih. Kemudian Kencana ada halia. Kalau masak ketam, Kencana akan masukkan halia lebih. Okey, baru dia sedap, dia ada katanya. And dia boleh keluarkan bau hanyir daripada ketam tu. Okey,
Tapi tadi kan bila cuci kencana dah letak sedikit lemon, okey, untuk kita buangkan bau hanyir itu, okey. Ini halia. Kemudian kencana letakkan serai. Satu batang serai, okey. Bawang merah yang kecil punya kencana letak, masukkan dua saja cukup. Okey. Ini semua kita blend. Satu biji tomato yang kecil cukup, jangan letak banyak. Okey, dan sekarang kencana nak masukkan kelapa ni. Dia jatuh. Dia jatuhlah. Kencana masukkan kelapa ni. Ini orang yang suka pedas memang akan suka. Okay, that's it. Jangan bazir, jangan bazir. Dan seperti kencana katakan tadi, bahan yang kering ni yang kita dah goreng tadi kita masukkan. Okey. Jangan rugi, jangan bazir sebab bahan-bahan ni semua mahal, you alls. Okey, kencana nak masukkan garam satu sudu kecil. Dan kencana nak masukkan minyak sedikit. Lebih pun tak apa. Then, kencana nak masukkan air. Okay. Setengah cawan air cukup ataupun satu cawan air pun cukup. Okay. Boleh juga satu cawan air. So, kita blend dulu sekarang. Okay, you all. Ini dia. Bahan-bahan yang kita dah kisah tadi. This is the important things for this recipe. Okay, bahan apa yang kita kisah dekat sini adalah bahan utama dan resipi utama untuk masak ketam ni. Okay, lain orang lain cara. Okay, jom kita mulakan. Okay, jom kita mulakan ya. Okay, seperti biasa untuk tumis, untuk ketam kencana ada 1 sudu besar jintan manis, 4 sekawan, 1 biji besar bawang merah, kemudian 2 cili hijau, kencana kencana hiriskan macam ni, belah 2. Ataupun kalau kamu ada cili merah pun tak apa, atau kamu nak masukkan cili kering pun okey. Okay? So sekarang kencana nak masukkan jintan manis 4 sekawan, serai, bawang merah. Hijau, 3 tangkai daun kari, 'Biar dia garing sikit. Okey, sekarang kencana nak masukkan bahan-bahan yang dikisar. Okay, sebelum kita nak masukkan rempah semua,
Okey, sekarang ni kencana nak betul-betul rempah ratus ni yang kita dah kisah tadi tu, biar dia masak sampai pecah minyak. Dia kena kering tau, dia kena agak-agak kering sikit lah. Ya? Ini belum lagi, so kita tunggu sampai dia betul-betul masak. Selepas tu baru kita boleh masak, kita boleh masukkan segala rempah yang kita nak masukkan. Ya? Okay, you all nampak sekarang dia dah menggelegak. Pun boleh. Okay, sebab dia dah pecah minyak dah. So, sekarang kecana nak masukkan satu sudu kecil serbuk kunyit. Okay. Tengok betul-betul ya apa yang kecana masukkan. Okay. Satu sudu satu sudu besar serbuk ikan. Okay, serbuk kari ikan. Kecana masukkan setengah sudu lagi. So, satu setengah sudu serbuk kari ikan. Jangan guna kari ayam pula. Lepas tu, kecana masukkan satu sudu besar serbuk cili. Ini serbuk ketumbar. Serbuk ketumbar, satu sudu besar serbuk ketumbar dan satu sudu besar serbuk jintan manis. Okey, jintan manis. Kalau kamu pergi ke kedai India, kamu boleh beli. Dia selalunya datang dalam paket kecil-kecil. So, tanya aja serbuk ketumbar, serbuk ketumbar dan juga serbuk jintan manis. Satu sudu besar, ini pun satu sudu besar. Masukkan. Nampak tu. Dia rasa macam ala-ala rendang tau. Tapi dia bukanlah pekat. Sekejap lagi nanti kencana akan masukkan santan, air, semua kencana akan masukkan. Tapi yang penting kita nak dia sebati dulu dengan semua rempah-rempah. Okay, nampak you all? You all tak dapat dia punya bau. Ha, dekat sini memang bau gila, sedap gila sebab kita dah blend dengan rempah-rempah ratus tu semua kan. Okey, dalam 5 minit atau dalam 1 minit selepas dia semua blend together pecah minyak, kecana akan masukkan santan dan juga air sebelum kita nak masukkan ketam. Okey. Okey. Dah cukup masak dah. Okey. Nanti you all kena kawal dia punya api eh. Jangan terlalu besar api tu. Nanti dia boleh apa tu terbakar tak sedap. Okey, nanti pahit pula kari kita. Okey, sekarang ni kencana nak masukkan santan dengan air. Okey. Dalam ni ada satu kotak santan kecil. Satu kotak santan kecil, kencana masukkan satu cawan air. Satu kotak santan kecil dengan satu cawan air ya, eh, biar dia pekat. Itu. Kalau nak tambah nak cair lagi, tambah air aja, jangan tambah santan. Satu kotak kecil santan cukup ya untuk resepi ni. Dia sedap sebab kita ada blend dengan dia punya apa tu kelapa sekali kan. Kencana nak tambah air sedikit sebab nak kuah sedikit, tu saja. Okey, biar dia pecah minyak sikit, biar santan dengan rempah-rempah kita semua blend together sebelum kita nak masukkan ketam. Okey guys, sudah tiba masanya untuk kita masukkan ketam. Ketam ni, dia punya kaki ni kita patahkan ya. Sebab dia besar kan. Yang ni kencana patahkan. Senang aja. Patahkan gitu. Eh,
actually Kencana ada buat satu video macam mana nak bersihkan ketam. Later Kencana akan upload. Sepatutnya Kencana upload sebelum masak ketam, tapi tak apalah, nanti kemudian Kencana uploadkan ya. Kencana ada bagi tahu cara untuk kita nak buangkan bau honey ketam tu. Ada cara bila kita basuh dia. Kemudian Kencana akan letakkan dia punya video. Okey. So sekarang biar dia masak dulu. Dia dah lebih kurang ni, Kencana masukkan garam. Garam jangan lupa, time to time just taste the garam. Apa-apa salt untuk try panikin ya. Okay, kita keep a nice stir. Lepas ni kita just masukkan lemon, juice lemon, and also daun ketumbar and tomato. Okay, sekarang kita nak tunjuk, almost done. Okay, kita percik semua dekat sana. Okay, ketam bila masak jangan tunggu lama-lama, nanti dia jadi macam getah. Okay, after you masukkan sekejap tu you boleh off the api, sebab kita nak dia punya isi tu manis dan lembut. Okay, don't wait so long. This is done for today. Okay, I'm going to add tomatoes and sedikit daun ketumbar. Sedikit aja Kencana ada hari ni dalam fridge Kencana. Then of course kita nak masukkan ini limau nipis. Okay, limau nipis. Lemon dah habis, so Kencana ada limau nipis. Kencana gunakan limau. Lemon dah habis, Kencana gunakan limau nipis. Tak kisah lemon atau limau. Limau nipis ni, kalau kamu masukkan dia, it gives a very nice taste. Memang sedap. Ayoo, wah, yuk dengga. Apalo tasty ya rekom. Try pan parang ya. Okay. But one thing I have to tell you, resipi ni memang pedas, memang sedap. It's a orang kata pure typical ketam punya resipi ni, masala. So you all should try, okay? So that's all. Menjadi dah Kencana punya masalah ketam, masalah pekat ketam Kencana. Selamat mencuba. Bye.